Assalamualaikum dan salam sejahtera daripada saya Hilmi Ashley dan saya Dati Zaidi. Ikuti kami selama setengah jam dalam Fokus hari ini, 14 April 2017, antara paparan utama malam ini. Paparan utama Fokus hari ini, 14 April 2017. Penantian 10 tahun Azizul berakhir di Velodrome Hong Kong. Malaysia berhasrat jadi antara 20 negara terbaik dunia bidang ekonomi menjelang 2050. Dan Jepun sedia pindah rakyatnya di Korea Selatan. Beralih ke fokus niaga, pemaju hartanah SP Setia Berhad bercadang membeli keseluruhan pegangan ekuiti dalam INP Group Setia Berhad, seterusnya menjadi pemain hartanah terbesar di Malaysia. Syarikat hartanah itu dalam satu kenyataan hari ini berkata pembelian tersebut yang dianggarkan dalam lingkungan 3.5 bilion ringgit hingga 3.75 bilion ringgit akan meningkatkan jumlah simpan tanahnya kepada hampir 4,046.86 hektar. Presiden merangkap Ketua Pegawai Eksekutifnya Datuk Koh Chap Jen berkata pembelian itu akan membolehkan syarikat tersebut memanfaatkan peluang sinergistik yang boleh ditawarkan INP Group. Perkara itu disuarakan selepas SP Setia Berhad memandang serius potensi pelaburan hartanah yang terletak di kawasan pertumbuhan di bahagian tengah Lembah Klang dan Johor Bahru. Koh Chap Jen menjelaskan INP Group kini memiliki lembaran imbangan kukuh dengan paras hutang sangat rendah sekaligus merupakan platform terbaik bagi memudahkan pertumbuhan masa depan SP Setia Berhad. Sebelum ini, Permodalan Nasional Berhad PNB memiliki 55% daripada INP Group, manakala 45% yang lain dimiliki oleh Amanah Raya Trustees Berhad. PNB dan SP Setia dalam satu kenyataan bersama berkata mereka memeterai memorandum hasrat tidak terikat hari ini untuk memulakan rundingan mengenai cadangan pembelian itu yang akan dibiayai oleh gabungan ekuiti, dana dalaman dan pinjaman. Mengenai perkembangan lain, SP Setia berkata ia juga akan membeli tanah seluas 138.6 hektar di Bangi daripada anak syarikat PNB Development Siam Berhad, Seramas Development Siam Berhad dengan harga 447.58 juta ringgit. Vets Berhad, anak syarikat Telekom Malaysia Berhad, memperuntukkan jumlah pelaburan yang besar untuk menyokong aspirasi ekonomi digital Malaysia bagi menyumbang 20% kepada keluaran dalam negara kasar KDNK daripada 16.8% pada masa ini. Tanpa menyatakan jumlahnya, Ketua Pegawai Eksekutifnya Massimo Migliolo berkata Vets Berhad mempunyai pusat data yang serba moden dan menyediakan penyelesaian ke arah mentransformasikan landscape perniagaan kepada platform e-dagang. Migliolo berkata di bawah perkhidmatan pelanggan dan konsiarj syarikat VConnect, Vets mempunyai lebih 80 pakej penyelesaian perniagaan yang dikategorikan menepati kehendak industri. Ia bertujuan memperkasakan penyelesaian inovatif asas nilai dan perkhidmatan yang membolehkan syarikat menumpukan kepada perniagaan teras mereka sejajar dengan falsafah TM iaitu perniagaan lebih mudah. Sementara itu, Vets bekerjasama dengan Pusat Pakar Keselamatan Digital Negara, Cyber Security Malaysia untuk memacu landscape keselamatan cyber negara dengan meningkatkan dan mewujudkan pelbagai kesedaran mengenai pembinaan keupayaan keselamatan cyber di semua segmen pasaran. Susulan pemeteraian perjanjian selama 5 tahun cyber security iaitu agensi di bawah Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi mewujudkan pasaran keselamatan cyber di pasaran Vets. Pasaran keselamatan itu terdiri daripada program pembinaan kapasiti yang akan memberi manfaat kepada semua segmen pasaran. Bagi memulakan program itu, inisiatif pertama akan terdiri daripada 26 kursus kesedaran keselamatan cyber untuk membantu segmen pasaran. Pengerusi Cyber Security Tan Sri Muhammad Azumi Muhammad berkata jenayah cyber adalah ancaman sebenar kepada gaya hidup digital selepas mengambil kira lebih 8,300 insiden keselamatan cyber dilaporkan kepada Cyber Security Malaysia pada 2016. Sehingga Mac tahun ini terdapat kira-kira 1,850 insiden keselamatan cyber dicatatkan. Pekerja akan dilindungi dengan lebih baik di bawah cadangan Sistem Insurans Pekerjaan EIS
terutamanya jika mereka diberhentikan. Berikutan mereka boleh mendapat bantuan keuangan sementara. Dalam mencari pekerjaan baru, pekerja yang diberhentikan akan diberi kursus latihan semula atau peningkatan kemahiran untuk meningkatkan keupayaan mereka mendapat pekerjaan. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak telah mengumumkan bahawa kerajaan bersetuju untuk melaksanakan EIS yang akan melibatkan kira-kira 6.5 juta pekerja tempatan dalam sektor swasta. Perdana Menteri berkata undang-undang baru digubal dan akan dibentangkan di Parlimen pada Jun. Ia dijangka dilaksanakan pada 1 Januari 2018 manakala pembayaran faedah akan dibuat mulai 1 Januari 2019. Majikan pada umumnya meminta bantuan daripada Persekutuan Pengilang-Pengilang Malaysia, Persekutuan Majikan Malaysia dan Gabungan Dewan Perniagaan dan Industri Cina Malaysia untuk membantah langkah itu berikutan langkah yang sedemikian akan melibatkan kos tambahan kepada majikan. Mempertahankan rasional pelaksanaan EIS, Ketua Pegawai Eksekutif Pertubuhan Keselamatan Sosial Perkeso, Datuk Dr. Muhammad Azman Aziz berkata, skim EIS telah dilaksanakan antaranya di China, Thailand, Vietnam dan malah Mongolia beberapa tahun yang lalu. Malaysia perlu mengkaji pelaksanaan EIS berikutan negara ketinggalan jauh berbanding negara lain. Di China, Vietnam dan Mongolia, pekerja menyumbang antara 0.5% dan 1.0% daripada gaji mereka bagi skim itu, manakala majikan menyumbang antara 0.5% dan 2% daripada gaji pekerja. Beliau berkata demikian pada sesi pendengaran awam mengenai EIS per Khamis. Produa Beza telah memenangi anugerah kereta Malaysia terbaik dan kereta penampilan baharu Frost & Sullivan 2017. Perusahaan automobil kedua Seremban Hart Produa dalam satu kenyataan berkata, anugerah itu diberikan selepas mengambil kira angka serta pertumbuhan jualan modal, penguasaan pasaran dan kesan keseluruhan terhadap jumlah keseluruhan industri. Produa Asia pula menggondol anugerah kereta Malaysia dengan nilai terbaik Frost & Sullivan 2017 bagi kategori 1.3 dan ke atas. Presiden Ketua Pegawai Eksekutif Dato' Aminah Rashid Salih berkata, anugerah kereta terbaik Malaysia Frost & Sullivan 2017 untuk Beza ini merupakan satu pengiktirafan ke atas model yang dikira sepenuhnya oleh Produa. Produa telah menjual lebih daripada 50,900 model Beza sejak ia dilancarkan pada tahun 2016. Fokus sukan. Tidak sampai 24 jam diberi pujian oleh Menteri Belia dan Sukan. Khairi Jamaluddin Abu Bakar, pelumba basikal negara Azizul Hasni Awang yang merangkul juara dunia di Hong Kong semalam, lain pula ceritanya hari ini. Jago trek itu gagal ke pusingan kedua acara pecut individu lelaki di Kejohanan Berbasikal Trek Dunia UCI di Hong Kong hari ini. Azizul Hasni tewas kepada Hugo Barre dari Kanada dalam saingan ke-6 acara itu yang berlangsung di Hong Kong Velodrome Park. Keputusan itu turut dipaparkan dalam laporan laman web kejohanan itu. Terdahulu, Azizul Hasni yang menjuari acara Kirin semalam melepasi pusingan kelayakan selepas mencatat masa 10.057 saat di kedudukan ke-23. Sebagai rekod, Azizul Hasni pernah meraih pingat perak dalam acara pecut di Kejohanan Dunia di Proskow, Poland pada 2009. Beliau mempunyai rekod meraih 4 pingat emas acara sama di Kejohanan Asia yang berlangsung di Nara, Jepun pada 2008, Tenggarong, Indonesia 2009, Astana, Kazakhstan 2014 dan yang terbaru di New Delhi, India Februari lalu. Azizul Hasni terkenal dengan julukan The Pocket Rocket Man buat pertama kalinya meraih pingat emas acara Kirin semalam. Apapun ucapan tahniah harus diberikan kepada Azizul kerana berjaya membuktikan bahawa saiz fizikal yang kecil bukan penghalang untuk bergelar juara dunia bagi acara Kirin Kejohanan Berbasikal Trek Dunia UCI di Hong Kong semalam. Terkenal dengan gelaran The Pocket Rocket Man, beliau tidak pernah berputus asa selama berusaha 10 tahun. Walaupun akur bukan mudah untuk bersaing dengan pelumba luar negara yang mempunyai saiz tubuh badan lebih tinggi dan fizikal yang besar. Angan-angan sebelum ini menjadi nyata dan sejarah baru telah dilakar oleh insan hebat yang menyarung jersi pelangi buruan pelumba.
Menerusi laman media sosial, Azizul Hasni berkata kemenangan itu juga merupakan detik manis sepanjang kerjanya kerana sebelum ini beliau hanya memperoleh pingat perak pada tahun 2010 dan pingat gangsa pada 2015 dan 2016. Pemenang pingat gangsa Sukan Olimpik Rio 2016 itu menghadapi tentangan sengit daripada 5 pelumba lain sebelum mencecah garisan penamat untuk meraih pingat emas dalam perlumbaan yang diadakan di Hong Kong Velodrome Park malam tadi. Azizul Hasni berkata selain berusaha dalam latihan, beliau juga tidak pernah berputus asa berdoa untuk mencapai kejayaan itu. Azizul Hasni turut berterima kasih kepada Menteri Belia dan Sukan Khairi Jamaluddin yang sentiasa memberikan sokongan dan memberikan inspirasi untuk beliau menjadi seorang atlet yang cemerlang serta contoh kepada generasi muda. Saudara, apapun kita harapkan kejayaan Azizul Hasni Awang merangkul juara dunia buat kali pertama di Hong Kong ini menaikkan semangat semua atlet muda berbasikal negara untuk mengharungi cabaran Sukan SEA pada Ogos nanti di Kuala Lumpur. Filmi. Dan ini juga satu pemangkis semangat kepada anda untuk memperbaiki diri dengan lebih baik. Baik, sekian paparan kami pada malam ini. Terus kami ikuti Fokus hari ini. Esok di waktu yang sama dengan paparan lebih menarik, tepat dan terkini. Saya Helmi Ashley. Dan saya Dati Zaidi. Assalamualaikum dan sejahtera Malaysia.